Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله لا إله إلا الله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد إمام المتقين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. Wahai hamba-hamba Allah, malah sama-sama kita menjadi hamba yang bertakwa. Karena tidak ada arti kita menjadi hamba seandainya kita adalah manusia yang tidak bertakwa kepada Allah. Dan tidak ada arti seseorang manusia itu tanpa takwa. Karena takwa merupakan perhubungan di antara manusia dengan Allah. Dan takwalah sesuatu jalan yang bisa menyelamatkan seluruh umat di atas muka bumi, seterusnya di akhirat Allah Subhanahu wa ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah wa la tattabi'u
خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu masuk ke dalam Islam secara keseluruhan. Hendaklah kamu mengamalkan Islam dengan secara keseluruhan. Dan jangan kamu mengikuti jejak langkah syaitan. Jangan kamu mengikuti ideologi syaitan. Jangan kamu mengikut perangai-perangai syaitan. Sesungguhnya syaitan merupakan musuh kamu yang paling nyata, sama ada di dunia dan di akhirat. Shadaqallahul azim. Ikhwanil muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada hari ini kita berada 13 Mei 2011. Sempena dengan 13 hari bulan ini, malah kita menyingsing suatu tabir sejarah yang berlaku 42 tahun yang silam, yaitu sejarah yang dikenali dengan peristiwa 13 Mei 1969 yang telah berlaku 42 tahun berlalu di Kuala Lumpur, Malaysia. Ia merupakan suatu sejarah yang tidak bisa dinafikan oleh sesiapa, sama ada generasi yang terdahulu dan generasi terkemudian dan generasi akan datang, karena ia adalah sejarah dan fakta sejarah itu tidak bisa dinafikan. Ikhwanul muslimin, apakah peristiwa yang berlaku pada 13 Mei yang ingin kita ungkap dan rongkapkan tabirnya pada hari ini, sempena dengan 13 Mei, yaitu suatu peristiwa rusuhan kaum yang berlaku di antara bangsa Melayu dengan suatu bangsa yang lain, yang kedua ramai di negara ini. Sesudah berlaku satu pilihan raya, apabila bangsa itu bisa memenangi beberapa kerusi dan akhirnya melakukan perarakan dan mencabar bangsa Melayu pada ketika itu, maka secara ringkasnya berlakulah cabar-mencabar sehingga berlaku rusuhan kaum dan sejumlah nyawa telah terbunuh dan terkorban pada ketika itu. Bangsa Melayu dengan satu bangsa yang lain itu, sejumlah nyawa di antara kedua-dua bangsa ini menjadi mangsa pembunuhan, terbunuh dan dibunuh di dalam rusuhan kaum itu, sehingga berlakulah beberapa pemindahan terhadap sistem pentadbiran negara, Majelis Keselamatan Negara, Rukun Negara, dan berbagai-bagai pembaharuan dan tajdid yang dilakukan ke atas sistem pentadbiran negara pada ketika itu. Sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah, mengapa peristiwa itu berlaku? Ia berlaku kerana suatu bangsa yang tinggal di suatu negara, dan sejarah telah membuktikan tidak ada mana-mana negara di dunia ini yang berlaku percampuran bangsa dan etnik, tidak berlaku suatu perselisihan, bahkan berlaku pertempuran, rusuhan kaum, kadang-kadang berterusan sehingga ke hari ini. Walaupun bangsa tertentu pada 13 Mei merupakan suatu bangsa minoriti di negara, tetapi telah menunjukkan kekuatan
apabila memenangi beberapa kursi pilihan raya. Artinya mereka merasakan mereka telah mula memiliki kuasa politik di negara ini. Dan orang-orang Melayu yang merupakan bangsa dominan, merupakan bangsa ketuhanan di negara ini, merasa tercabar apabila bangsa minoriti mencabar kedudukan bangsa Melayu di negara ini. Ringkasnya, rusuhan ini adalah suatu tragedi yang membawa kepada kehancuran sebuah negara dan politik. Sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah, dengan keadaan ketika itu, dengan adanya pemimpin-pemimpin Melayu ketika itu, akhirnya peristiwa itu bisa diselamatkan. Tragedi itu tidak terus menerus berlaku, bahkan berlaku pembaharuan demi pembaharuan dalam sistem integrasi nasional, sehingga ke hari ini perpaduan kaum ataupun dipanggil integrasi nasional di negara ini bisa berlaku sehingga ke hari ini. Tetapi sedarakah kita, adakah ini merupakan suatu integrasi yang sebenarnya, ataupun suatu integrasi permainan, atau suatu perkara yang menjadi tanaman tebu di bibir mulut sahaja? Karena sistem pendidikan di negara ini tidak sama dengan sistem pendidikan di negara-negara lain yang bangsanya dan penduduknya majmuk di mana-mana negara di dunia ini. Ikhwanul muslimin, secara faktanya perpaduan ataupun integrasi nasional ataupun national integration ataupun perpaduan kaum di negara ini masih berada di suatu peringkat yang lemah. Dan di ketika ini, orang Melayu yang menjadi bangsa dominan di negara ini, di ketika ini hanya memiliki 55% daripada kuasa politik, yaitu memiliki kuasa majoriti politik yang tipis di negara ini. Dan orang Melayu juga memiliki kuasa ekonomi sekitar 30%. Artinya pembayar cukai kepada kerajaan, pendominasi ekonomi negara, dan penyumbang kepada hasil negara, dan penyumbang kepada perbendaharaan negara ialah bangsa yang selain daripada orang lain. Kerana mereka memiliki factory yang besar, mereka memiliki perdagangan, mereka memiliki teknologi, dan mereka memiliki modal yang lebih besar daripada orang-orang Melayu, sehingga mereka menjadi pemberi cukai yang terbesar kepada kerajaan di negara ini. Ikhwanul muslimin, maka dalam masa yang sama, sejarah telah membuktikan mana-mana negara di dunia ini dan mana-mana kerajaan yang ada di muka bumi ini mesti tunduk kepada suatu bangsa yang menjadi pemodal, atau suatu bangsa yang memiliki kuasa ekonomi di dalam sesebuah negara ini. Sebagai contoh yang jelas dapat kita lihat bagaimana ekonomi Amerika Syarikat dan Britain 90% dipegang oleh orang-orang Yahudi. Maka tidak dapat tidak, mana-mana bangsa, mana-mana keturunan yang memimpin kerajaan Amerika dan Britain wajib tunduk kepada desakan dan berada di bawah pengaruh Yahudi, kerana Yahudi menjadi kuasa dominan ekonomi di negara tersebut. Ikhwanul muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah, kalau begitu, di ketika ini dan di waktu ini, apa lagi yang berada pada orang Melayu? Kuasa politik yang majoritinya terlalu tipis, dan kuasa
ekonominya terlalu rendah. Pertolongan dari siapa yang perlu kita mohon? Dan apakah yang perlu menjadi suatu panduan untuk bangsa Melayu di negara ini melakukan anjakan paradigma? Tidak lain dan tidak bukan ialah bangsa Melayu perlu kembali kepada Islam. Ikhwanul muslimin sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah, sekiranya Islam selamat di bumi Malaysia ini, insya Allah bangsa Melayu akan terus selamat. Dan sekiranya Islam dibiarkan dipinggirkan di negara ini, dan sekiranya Islam dibiarkan dalam keadaan tidak selamat, insya Allah bangsa Melayu pasti akan hancur dan menemui kehinaan. Sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah, marilah kita merungkai isu yang berlaku seminggu yang lalu, apabila sebuah akhbar arus perdana di negara ini telah memainkan suatu isu bahawa ada suatu konspirasi di negara ini oleh golongan non-Muslim, oleh golongan bukan Islam, untuk menukar sistem dalam perlembagaan negara daripada Islam menjadi agama resmi negara kepada Kristen menjadi agama resmi negara, untuk menukarkan daripada Islam terus mendominasi sistem di negara ini kepada Kristen terus mendominasi sistem. Bagaimana kita telah melihat pada hari ini, apabila Islam menjadi agama resmi negara, maka kerajaan berkuasa menggunakan wang peruntukan kerajaan, berkuasa menggunakan wang yang disatukan, yang berada dalam perbendaharaan negara untuk disalur dan digunakan untuk kemajuan dan perkembangan hal ehwal Islam. Karena Islam adalah agama resmi negara yang termaktub di dalam perlembagaan. Bagaimana sekiranya Kristen ditukar daripada Islam menjadi agama resmi, ditukar kepada Kristen menjadi agama resmi? Ikhwanul muslimin sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah, adakah ini satu kebenaran? Dan adakah ini suatu fakta yang bisa diterima? Maka mimbar Jumat pada hari ini telah berpendapat bahawa permainan akhbar arus perdana itu merupakan satu pembohongan yang nyata. Kerana sesuatu agama itu untuk ditukar untuk menjadi agama resmi dalam perlembagaan negara, maka hendaklah terlebih dahulu kursi parlemen di negara ini mesti dimenangi oleh majoriti orang-orang Kristen. Bagaimana kita telah melihat 55% daripada ahli-ahli parlemen di negara ini Islam, dan seterusnya 35 lagi terdiri daripada Kristen, Hindu dan Buddha. Mana mungkin orang-orang Kristen bisa menukar dari Islam sebagai agama resmi kepada Kristen sebagai agama resmi? Walau bagaimanapun, Allah Subhanahu wa Ta'ala meminta orang-orang yang beriman itu berhati-hati, karena Allah menyatakan walan tarda anqal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Sesungguhnya orang Yahudi dan Kristen, mereka senantiasa tidak rata dengan Islam dan umatnya, sehingga orang Islam mengikuti cara hidup mereka. Dengan jelas Allah Subhanahu wa Ta'ala menyatakan dalam ayat ini, Kristen memang memainkan peranan, tetapi orang-orang Kristen bukan suatu golongan manusia yang bodoh,
Rancangan mereka tersusun, rancangan mereka teratur, rancangan mereka secara halus, bukan dengan secara kasar untuk menukar daripada Islam kepada Kristen dengan secara terang-terangan di dalam sebuah negara yang mayoritasnya orang Islam dan sebuah negara monarki yang dijaga oleh raja-raja Melayu. Ikhwanul muslimin sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah, sejarah telah membuktikan apabila masuknya Islam di negara ini melalui Malaka, apabila Sultan Mansur Shah, Sultan Melaka pada ketika itu memeluk Islam, maka seluruh orang-orang Melayu di bumi Melaka telah menganut Islam. Sesudah itu diikuti oleh raja-raja Melayu di negara-negara dan di negeri-negeri lain. Di seluruh tanah Melayu pada ketika itu, semua raja-raja Melayu mengikut jejak langkah Sultan Mansur Shah dengan menganut Islam. Lalu semua orang-orang Melayu yang berada di mana-mana negara dalam tanah Melayu itu mengikut agama raja dan sultan mereka dengan menganut Islam. Bermula dari itulah yang dinyatakan di dalam perlembagaan orang-orang Melayu itu adalah orang-orang Islam, berdasarkan raja-raja Melayu semua sekali secara total menganut Islam, dan orang-orang Melayu juga telah mengikuti raja mereka dengan menganut Islam. Ikhwanul muslimin sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah, benteng Islam di negara ini adalah raja-raja Melayu, kepimpinan yang di-Pertuan Agong. Akan tetapi suatu bangsa yang selain daripada bangsa Melayu, sekiranya mereka memiliki majoriti kursi di parlimen, mereka bisa mentadbir negara ini dengan cara mereka, walaupun raja-raja Melayu masih wujud. Maka kita melihat bagaimana contoh apabila Sultan Johor telah menjual Singapura kepada seorang Inggris yang bernama Stanford Raffles, maka ratusan tahun Singapura diperintah di bawah sistem perundangan Inggris sehingga berlaku kemerdekaan negara dan Malaysia berada di dalam, dan Singapura berada dalam Malaysia. Tetapi malangnya, pada ketika itu bangsa yang mendominasi pendudukan di Singapura bukan orang Melayu. Dan apabila dalam tahun 1965, apabila Singapura ditendang keluar daripada Malaysia, maka bangsa yang mendominasi di negara itu bisa berkembang dan maju sehingga hari ini, sehingga mereka memiliki kuasa politik dan kuasa ekonomi serta kuasa ketenteraan yang mantap, sehingga bangsa Melayu di Singapura hari ini menjadi bangsa yang merempat, yang merumpang, yang tidak memiliki kedua-dua kuasa sama ada ekonomi dan politiknya. Dan hal ini bisa terjadi di semenanjung negara ini. Kerana apa? Kerana orang Melayu tidak lain dan tidak bukan apa dengan meninggalkan cara hidup Islam, dengan meninggalkan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena setiap umat Islam yang berada di mana-mana negara di dunia ini yang meninggalkan jihad, yang meninggalkan perjuangan Islam, yang meninggalkan cara hidup Islam, pasti umat Islam di negara itu akan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sejarah Allah menghancurkan umat Islam di Palestina. Bagaimana sejarah Allah menghancurkan umat Islam di Bosnia. Bagaimana Allah menghancurkan umat Islam di Afghanistan kerana meninggalkan cara hidup Islam. Dan begitulah bangsa Melayu di negara ini bisa dihancurkan oleh Allah bila-bila masa apabila kita meninggalkan cara hidup Islam.
Ikhwanil muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah. Sempena rentetan peristiwa 13 Mei ini, malah sama-sama kita menjadi bangsa Melayu di negara ini, suatu bangsa yang mantap, suatu bangsa yang berpadu, dan suatu bangsa yang kembali kepada ajaran Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati was zikril hakim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Allahumma shalli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum bi taqwallah la'allakum turhamun. Faqala Allah ta'ala, إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم لا تدع لنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا مرضا إلا شفيته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا أديته ولا مظلوما إلا نصرته ولا مسكينا إلا أغنيته ولا عيبا إلا سترته ولا ضالا إلا هديته ولا ضعيفا إلا قوته ولا غناء إلا كرمته ولا عدوا إلا دمرته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم اهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم اهدي بتوفيقك مدبر هذه الأقطار ومشيدها أمنك الحارس لشريعتك ملكنا السلطان محمد كريم السلطان لولاية كانتان دار النعيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الله